Halo Malaysia, selamat pagi, salam sejahtera Malaysia. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Sebelum kita mulakan berita hangat pada hari ini, untuk anda yang baru pertama kali, silalah untuk sudi tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen anda, kerana setiap komen anda amatlah dihargai. Berita hangat hari ini, daripada channel ini, Denyut Nadi, suara rakyat bergema terus-menerus di dalam channel ini. Setiap hari kita membawakan berita-berita terbaru yang pastinya dinantikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Kita akan mulakan berita kita. 1, 2, 3. Berita mula sekarang. Salam sejahtera Malaysia, berita terkini daripada MalaysiaKini.com bertajuk Rosma mohon gugur hakim tangguh keputusan kes rasuah solar ESO. Berita penuh, Rosma Mansur memfailkan permohonan untuk menggugurkan hakim perbicaraan Mohamed Zaini Mazlan menjelang keputusan kes rasuah berkaitan projek tenaga solar hybrid bernilai 1.25 bilion ringgit Malaysia yang dihadapinya. Peguam kepada isteri bekas Perdana Menteri Najib Razak itu telah memfailkan permohonan tersebut semalam bagi menangguhkan keputusan yang ditetapkan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur esok. Mahkamah menetapkan untuk menyampaikan keputusan kes berkenaan esok yang akan menyaksikan sama ada Rosma dibebaskan atau disabitkan serta dijatuhkan hukuman. Secara kebetulan, mahkamah semalam telah menolak permohonan kali kedua Rosma Mansur untuk menggugurkan bekas Hakim Mahkamah Persekutuan Gopal Sri Ram daripada menjadi sebahagian anggota pasukan pendakwaan dalam kes solar itu. Ketika dihubungi hari ini, peguam belanya Akberdin Abdul Kadir mengesahkan permohonan itu difailkan semalam dan pihak pendakwaan telah dimaklumkan mengenai perkara itu. Menurut salinan permohonan yang difailkan di Mahkamah Tinggi Bidang Kuasa Jenayah itu, Rosma berkata dia hilang kepercayaan terhadap keupayaan hakim untuk mendengar kes tersebut berikutan kebocoran draft penghakiman baru-baru ini yang didakwa menyatakan dia bersalah dalam kes itu. Keupayaan Hakim Zaini dipertikai. Rosma mendakwa dia telah membaca artikel penulis blog Raja Petra Kamarudin bertajuk Rosma Mansur will be pronounced guilty on 1 September 2022 bertarikh 26 Ogos di blog Malaysia Today. Dia menegaskan bahawa draft penghakiman yang didakwa bocor dan tular di dalam talian itu menimbulkan persoalan sama ada Zaini boleh menjalankan tugasnya secara adil dan saksama tanpa dipengaruhi oleh pihak ketiga. Rosma juga mendakwa draft penghakiman itu yang dikatakan disediakan oleh pihak ketiga selain Zaini menunjukkan pelanggaran kod etika hakim dan kod etika pegawai kehakiman. Dia mendakwa kejadian itu mengundang pelbagai kritikan, persepsi dan tuduhan terhadap keupayaan, keadilan, kesaksamaan, kebijaksanaan dan integriti mahkamah untuk mengadili kes rasuah solar berkenaan. Pemohon Rosma berasa amat terkejut apabila mendapati kandungan artikel yang menyatakan keputusan penghakiman kes solar telah selesai tetapi tidak disediakan oleh Yang Arif Hakim, tetapi bagi pihak Yang Arif Hakim. Pemohon dengan segala hormatnya menyatakan bahawa pendedahan penulis artikel itu menyebabkan pemohon hilang keyakinan terhadap Yang Arif Hakim untuk menjadi hakim bagi kes solar ini. Apatah lagi beliau menyampaikan keputusan pada penghujung keseluruhan kes yang dijadual pada 1 September 2022 katanya. Menurut senarai kausa dalam talian, permohonan itu ditetapkan untuk dikemukakan di hadapan Zaini esok. Mahkamah esok akan menyampaikan keputusan berhubung pertuduhan terhadap Rosma yang didakwa meminta 187.5 juta ringgit Malaysia dan dua pertuduhan menerima rasuah sebanyak 6.5 juta ringgit Malaysia daripada bekas pengarah urusan Jepak Holding Sdn Bhd Saidi Abang Samsudin melalui bekas pegawai khasnya Rizal Mansur. Kesalahan itu didakwa dilakukan sebagai balasan bagi membantu syarikat tersebut mendapatkan projek sistem solar bersepadu, fotovoltaik PV dan penyelenggaraan dan operasi genset diesel bagi 369 sekolah luar bandar Sarawak bernilai 1.25 bilion ringgit Malaysia secara rundingan terus daripada Kementerian Pendidikan Malaysia. Sekian berita, Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Sila tinggalkan komen anda untuk penambahbaikan pada video-video yang akan datang. Selamat Hari Kemerdekaan untuk seluruh rakyat Malaysia. Denyut Nadi terus bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye.
Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Denyut nadi suara rakyat terus bergema di channel ini. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Ada perkara yang betul-betul saya hairan. Betul-betul saya terkejut. Tak faham. Saya betul tidak dapat hadam. Sampai sekarang saya masih belum faham. Yaitu perkara pertama yang memang sekarang ini sudah diterbitkan merata-rata tempat dan viral. Pertama, Zahid Gesa, PRU segera. Sejak dari dahulu lagi saya tak faham. Kenapa Zahid mahu sangat pilihan raya umum disegerakan? Dan selalu alasan yang dikata ialah daripada akar umbi UMNO yang mahu. Akar umbi UMNO yang mahu pilihan raya untuk disegerakan. Tetapi, pada masa yang sama, Perdana Menteri Malaysia, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob kata tunggu, tunggu, tunggu. Dia kata tunggu pertama. Kedua dia kata kita tengok dulu. Boleh menang, okey kita bubar. Kalau dah tak boleh, kalau belum pasti untuk boleh menang atau tidak, kenapa nak bubar? Kata Perdana Menteri kita Ismail Sabri Yaakob. Jadi yang menghairankan, yang sampai sekarang saya masih belum faham, kenapa Zahid Hamidi mahu sangat. Dan menurut dia, dia kata kalau PRU diadakan segera, tidak dapat diadakan segera. Kalau PRU diadakan tahun depan, BN UMNO boleh kalah teruk. Apa yang boleh menyebabkan UMNO BN kalah teruk kalau tahun depan baru PRU? Itu yang buat saya hairan dan tertanya-tanya. Apa sebenarnya sebab? Saya hairan juga. Kedua, yang membuat saya hairan sampai sekarang berfikir, kenapa pengampunan diraja buat Nazib Razak mau disegerakan? Mau dicepat sangat? Yang paling saya hairan, satu hari selepas Nazib Razak masuk penjara, sudah ada memorandum dibuat. Belum pun siap, belum panas lagi pun katil Nazib Razak di penjara, sudah ada memorandum. Sedangkan yang dia lakukan itu adalah jenayah kelas atasan. Jenayah yang patut tidak dilakukan. Jadi, pengamal-pengamal undang-undang, peguam-peguam di Malaysia pun hairan juga. Kenapa mau cepat sangat? Sedangkan baru sehari. Lagi pula tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, Datuk Seri Najib Tun Razak masih menghadapi banyak lagi kes. Ada lebih kurang, ada sekurang-kurangnya 4 lagi kes mahkamah yang mana Datuk Seri Najib Tun Razak sekarang ini masih hadapi. Dan semuanya pun dia masih lagi ada risiko untuk masuk penjara. Jadi, kalau ini dapat diampuni, kalau kes SRC International dapat diampuni, tetapi Datuk Seri Najib Tun Razak tetap masuk penjara kerana kes-kes yang lain seperti 1MDB dan Perbendaharaan Negara. Kenapa? Perlu minta lagi buat memo lagi kah? Perlu buat memo lagi kah? Saya fikir, Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong, saya percaya Baginda yang di-Pertuan Agong, Seri Paduka Baginda adalah orang yang amat bijak. Tak payah disuruh-suruhlah. Tak payah digesa-gesa. Tak payah nak dipujuk-pujuk. Kalau Baginda yang di-Pertuan Agong dapat dapati bahawa Najib Razak perlu diampuni, tak payah dipujuk-pujuk. Pasti Baginda akan membuat keputusan yang terbaik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, apapun hak bagi Zahid dan UMNO lah untuk segerakan, untuk gesa PRU segera. Dan untuk minta pengampunan diraja buat Najib Razak. Saya hanya cuba mau pertanya saja bagi kamu yang bijak pandai, kenapa Zahid mau sangat PRU segera dan kenapa mau pengampunan diraja yang segera untuk Najib Razak? Sedangkan banyak lagi kes. Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi terus menggesa supaya pilihan raya umum diadakan segera dan menyokong kempen pengampunan diraja untuk bekas Perdana Menteri Najib Razak. Menurut Zahid, desakan UMNO supaya pilihan raya umum diadakan merupakan keputusan yang dibuat
oleh seluruh kepimpinan parti dan tidak diputuskan secara bersendirian olehnya untuk menyelamatkan dirinya daripada kes mahkamahnya. Itu kata Zahid Hamidi. Tapi menurut penganalisis-penganalisis politik terutamanya yang bersifat neutral, tidak menyokong mana-mana pihak, mereka melihat salah satu penyebab ya memang untuk cuba menyelamatkan dirilah. Tapi saya pun tidak pastilah. Desakan supaya pilihan raya diadakan bukan isu yang baru. Ia bukan soal kita gilakan kuasa, kata Zahid Hamidi. Ia juga bukan soal kita gopo, hingga ada yang menuduh sesama sendiri kononnya. Kita mahukan pilihan raya karena gilakan jawatan dan gilakan kedudukan. Katanya ketika berucap pada majlis taklimat khas, Presiden UMNO di WTC di Kuala Lumpur pada hari ini. Katanya, kita konsisten menuntut pilihan raya diadakan karena kita menghormati mandat rakyat. Salahlah. Kalau mandat rakyat, ini memang sudah salah. Mandat rakyat menyatakan bahwa Pakatan Harapan telah menang. Tetapi yang bukan mandat rakyat adalah langkah-langkah seraton lah, menarik diri lah. Itu yang bukan mandat rakyat. Zahid kena ingat, Widin Yassin naik sebagai Perdana Menteri setelah Pakatan Harapan kalah. Tetapi Muhyiddin Yassin terpaksa letak jawatan pun bukan kerana mandat rakyat. Itu kerana tindakan Zahid Hamidi, Najib Razak dan ramai lagi orang yang telah, MP yang telah menarik sokongan daripada Perdana Menteri Muhyiddin Yassin. Jadi lebih baik jangan cakap ini menghormati mandat rakyat ini. Saya rasa geli pula dengar menghormati mandat rakyat ini. Tak payahlah nak sebut-sebut mandat rakyat. Ini bukan mandat rakyat lagi. Ini dah jadi politik kuasa. Katanya kita mahu sebuah kerajaan yang mempunyai keabsahan mandat dan bukannya melalui percaturan politik. Betul, yang ini betul. Yang sekarang ini yang terjadi ini percaturan politik lah, Cik. Zahid berucap di hadapan ribuan ahli UMNO bagi menjelaskan kepada ahli parti berhubung pemenjaraan Najib Razak. Zahid berkata, UMNO telah menggesa pilihan raya umum diadakan sejak kejatuhan pentadbiran Pakatan Harapan pada Februari 2020, susulan langkah Seraton. Ketika kerajaan PH terbubar, semua daripada kita tiada yang terkecuali senada mahukan pilihan raya diadakan. Kita perlu memulangkan semula mandat rakyat. Saya pikir bukan tiada yang terkecuali. Ada juga ahli parlimen, menteri-menteri dalam UMNO yang tak senada dengan Zahid Hamidi rasanya. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye.